Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke episode yang ketiga yang bertajuk Putra Jejak Warisan. Dan topik yang kita bahaskan dalam episode kali ini adalah sejarah dan budaya di serata dunia, dimana di episode yang ketiga ini kita telah masuk ke bab yang keempat pada video yang lalu. Jadi untuk di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi di bab yang kelima. Jadi maksudnya di sini kita telah sampai di tengah-tengah episode. Masih ada lagi 4 episode termasuk video ini. Maksudnya ada lagi 3 video yang akan datang sebelum kita menghabiskan untuk episode yang ketiga ini. Jadi tajuk untuk Jadi untuk tajuk bab yang kelima ini adalah operasi tangkapan bermula. Jadi apakah operasi yang mereka lakukan? Jom kita tengok di bab yang kelima. Oke, jadi di sini kita tengok ada 5 orang putra yang telah pergi ataupun mereka pergi ke Museum Sejarah dan Budaya Dunia Pulau Momos. Siapakah putra-putra itu? Yang pertama kita ada Shell, yang kedua kita ada Jaivin, yang ketiga kita ada Junta, yang keempat kita ada Vladimir, dan yang kelima kita ada Felix. Jadi apakah yang mereka buat di museum tersebut? Jadi kita tengok di sini ada Encik Benjamin yang berkata sambil berjabat tangan dengan Shell. Selamat datang tuanku semua, kata Encik Benjamin. Kata Shell, hello Encik Benjamin. Kata Encik Benjamin lagi, tak sangka tuanku sudi datang ubah suai museum ni. Jadi maksudnya kelima-lima putra ni datang untuk buat apa? Untuk mengubah suai museum ini ataupun museum tersebut. Kata Encik Benjamin lagi, saya mewakili seluruh warga Pulau Momos ucapkan terima kasih. Dengan bergaya Shell ni pun cakap, kami buat semua ni bukan untuk penduduk Pulau Momos saja, tapi demi masa hadapan dunia juga. Kami akan bina museum hebat yang tidak pernah dilihat sebelum ini. Kata Encik Benjamin, museum macam mana tu? Kata Junta, museum ini akan diberi image yang baharu, jadi silalah tunggu. Baru kata Junta, kita mulakanlah. Maksudnya dorang mulakanlah pengubah suaian di museum tersebut. Encik Benjamin ini tersenyum saja kan. Jadi kita tengok di sini mereka pun berbincang-berbincang. Kita tengok di sini Junta ni tengah bercakap dengan pengubah suai itu kan. Baru Junta cakap, awak perlu pastikan ada ruang yang luas di sini. Kejap lagi tolong alihkan semua barang-barang yang ada di sini. Kata dua anggota pengubah suai di situ. Baik tuanku. Baru di sini kita tengok Vladimir dengan Jaivin ni pun berbincang juga di tempat yang lain. Baru kata Jaivin di sini, warna dinding ni dah pudar, kita kena cat semula, sambil menuding jari ke arah dinding tersebut lah. Baru kita tengok di sini Felix ni masih macam budak-budak di sini. Dia masih main, tak tahu apa dia main dengan laba-laba kan. Dia main laba-laba di dalam kaca tu kan. Baru tu dia cakap, ada laba-laba lah. Baru kata Encik Benjamin di sini, nampak macam projek besar. Saya tak sabar nak tengok hasilnya. Tapi saya ada satu soalan, kata Encik Benjamin lagi. Semua artifak penting yang dipamerkan di sini telah dicuri. Jadi kita dah tak ada artifak menarik untuk dipamerkan. Tuanku ada tambah artifak dari luar ke? Kata Shell, non. Untuk mempamerkan sejarah dan budaya dunia, tak semestinya perlukan artifak penting dan bernilai. Kami bukan sahaja ubah suai museum, kami nak ubah pemikiran orang ramai tentang sejarah dan budaya. Kata Encik Benjamin lagi, maksud tuanku nak bina museum tanpa artifak. Dan Shell pun mengangguk, maksudnya dia apa yang dikatakan oleh Encik Benjamin itu betul lah kan. Lepas tu kata Shell lagi, oh ya, saya dengar sebelum kecurian museum ni ada pamerkan lukisan Picasso yang asli. Tiba-tiba Encik Benjamin ini pun terkejut. Baru dia cakap, ya, hanya ada satu lukisan Picasso, tapi itu pun kena curi, kata Encik Benjamin. Jadi Shell pun mengeluarkan sehelai kertas ataupun sekeping kertas daripada poketnya dan menunjukkan kertas itu kepada Encik Benjamin. Baru kata Shell di sini, lukisan tu sama dengan yang ini. Jadi apakah lukisan tu? Lukisan tu adalah lukisan Picasso yang telah dilukis oleh si Albert. Baru Encik Benjamin di sini sambil tengok tu lukisan, terus terkejut dia. Baru kata Encik Benjamin, betul, lebih kurang macam lukisan ni lah.
Baru kata Encik Benjamin lagi, bila pikir balik, sayang betul. Masa lukisan tu dipamerkan di sini, ada seorang budak akan datang setiap minggu untuk tengok lukisan ni. Dia akan duduk di bangku tu sambil Encik Benjamin ni menunjukkan ataupun menudingkan jari ke arah bangku tersebut. Baru kata Encik Benjamin lagi, dia duduk diam sambil melihat lukisan tu. Dia akan pergi setelah matahari terbenam. Lepas tu kata Shell di sini, rasanya dia memang sukakan lukisan tu. Jadi siapakah orang tu? Kalau kita tengok dari belakang ni, kita pun boleh tahu kan siapa, si Colin kan. Kata Encik Benjamin lagi di sini, bila lukisan tu dicuri, saya rasa kami sama-sama sedih. Maksudnya Encik Benjamin dengan Colin lah rasa sedih. Encik Benjamin lagi cakap, oh iya, boleh saya tanya, hanya tuanku berlima saja datang hari ini? Dengan confident ataupun dengan yakin, dengan bergayanya kan. Shell ni pun cakap, mereka sedang jalankan tugas yang lebih penting. Jadi apakah tugas yang mereka lakukan sisa daripada 5 orang putra lagi tu? Jom kita tengok. Kita tengok di sini, Carlos di sini tengah menyambut call daripada Shell ni kan, melalui komputer ataupun laptop. Kata Shell dalam telefon tu, dah dapat, macam awak cakap, tugas kami di sini berjalan dengan lancar. Semuanya mengikut perancangan. Carlos ni pun tersenyum. Baru kata Carlos, kumpulan museum baru saja bagi update. Kumpulan penyiasat boleh gerak sekarang. Baru semua putra-putra itu pun termasuk dengan Alex berkata, ya, dan mereka pun keluar daripada kelas. Baru kata mereka, jom cepat. Mereka pun pergi dari kelas tersebut. Baru kita tengok di sini, sebenarnya di dalam kelas tu ada cikgu yang tengah mengajar. Baru dengan sedihnya cikgu ni pun cakap, mereka tak sedar ke mereka dalam kelas sekarang ni? Baru ada seorang murid dalam kelas tu juga cakap, dah waktu rehat ni, janganlah sedih cikgu. Lepas tu kita tengok di sini, di halaman sekolah kita tengok di sini, 5 putra ni pun ataupun bersama dengan Alex, yaitu Albert, Carlos, Alex, Leon bersama dengan Utsman ni tengah menyorok ataupun bersembunyi di semak-semak lah, di dekat halaman sekolah tu kan. Baru tu kata Carlos, tujuan operasi ini untuk lihat reaksi suspek, kemudian tangkap dan rampas balik artifak tu. Operasi ini dipanggil operasi Helang. Tiba-tiba Helang si Utsman ni pun terus marah. Macam terasa lah dia kan, kenapa tiba-tiba dipanggil operasi Helang. Baru tu kata Utsman, "Where marah lah." Baru kata Carlos, "Jadi kita tukar jadi operasi buruk Arnab." Baru Carlos ni pun pegang bahu si Alex sambil berkata, "Alex, awak dah sedia?" Kata Alex, "Ya." Lepas tu kata Carlos lagi, "Baik, target akan muncul tak lama lagi. Jadi semua orang fokus dan peka dengan sekeliling." Sambil dia bercakap, Carlos ni bercakap dengan menggunakan headsetnya, mikrofon headset itulah. Baru kata Albert, "Kita berlima ada di sini. Jadi kenapa awak guna alat komunikasi ni?" Maksudnya headset itulah. "Kami boleh dengar suara awak dengan jelas lah." Baru Carlos ni pun melihat daripada kejauhan, dia melihat seseorang, dan siapakah seseorang itu? Seseorang itu adalah Wheat. Baru kata Carlos di sini, target dikenal pasti. Jadi dengan siapakah Wheat ni tengah berjalan dengan siapa? Wheat tengah berjalan dengan Colin. Dan di sini kita tengok Wheat berkata, "Hey Colin, nak pergi makan tengah hari bersama?" Kata Colin, "Tak apalah, pasukan baseball ada mesyuarat. Saya kena pergi sekarang," kata Colin. Baru kata Carlos daripada semak-semak tu kan, baru dia cakap, "Masa untuk bertindak, Alex." Alex ni pun keluar daripada semak tu. Baru Alex berkata, "Ya." Baru kita tengok di sini, lepas Alex keluar daripada semak samun tu, Alex ni pun terus menyapa si Wheat ni dengan si Colin lah, maksudnya dia menyapa Wheat dan si Colin. Baru kata Alex, "Wheat." Di sini kita tengok Wheat dengan Colin ni tiba-tiba terkejut dorang. Baru kata Alex, "Saya gembira jumpa awak di sini." Baru kata Wheat, "Saya tak gembira lah. Bukan ke kelas awak di blok yang lain? Kenapa awak datang sini pula?" Kata Alex, "Saya ada perkara nak beritahu awak lah." Baru kita tengok di sini Colin ni diam-diam saja dia kan. Baru tu dia nak mau campur hal si Wheat ni dengan si Alex ni. Baru dia cakap, si Colin ni cakap sambil pergi. Dia cakap, "Saya pergi dulu lah." Di sini kita tengok Wheat ni pun cakap, "Cepatlah beritahu." Maksudnya di sini ada Alex kan tadi ada mau cakap sesuatu. Dia cakap, "Saya ada perkara nak beritahu awak," si Alex cakap. Jadi Wheat cakap,
cepatlah beritahu. Baru kata Alex, putra-putra nak ubah sesuai museum dan nak pamerkan sejarah serta budaya dengan image yang baru. Proses ubah sesuai mula hari ini. Tiba-tiba yang Colin nih yang mau pergi daripada situ, daripada tempat tuh, dia pun curi-curi dengar lah juga kan. Baru kata Wit, di sini kita tengok. Apa kena mengena dengan saya? Kata Alex, hari itu awak layan putra Albert dengan baik. Jadi dia nak jemput awak melawat museum baharu nanti sebagai pelawat yang pertama. Itu sebagai tanda terima kasih. Berkata di sini, dua kawan si Whitney pun cakap, apa? Bagusnya. Putra Raja jemput awak, Wit. Lepas tu kata Wit lagi sambil tersenyum. Beritahulah awal-awal lain kali, kata Alex. Tapi memang saya beritahu pun. Kita di sini Colin ni tiba-tiba macam bengang dia, macam marah dia kan. Jadi dicepatkan masa, tibalah pada waktu malam hari di Museum Sejarah dan Budaya Dunia Pulau Momos. Jadi kita di sini ada 3 orang yang pergi malam hari tersebut di museum tuh, yaitu Alex, Albert dan juga Carlos. Jadi apa yang mereka lakukan ataupun apa yang mereka akan buat di Museum Sejarah dan Budaya nih pada waktu malam? Kita tengok di sini. Oh, pasti dia akan datang, kata Alex. Kata Carlos, tengokkan rupa bengang dia tadi. Mesti dia datang untuk rosakkan sesuatu. Maksudnya si Colin lah. Baru kata Carlos sambil guna teropong ataupun binokular. Baru tu dia cakap, kita tangkap dia masa tu. Baru kata Albert, tak adil lah. Kenapa kita perlu berdiri di tepi jalan dalam cuaca sejuk malam-malam nih? Yang lain tu tengah nyenyak tidur atas katil lah. Kata Carlos, sebab kumpulan museum dah buat kerja waktu siang tadi, jadi bolehlah mereka berehat. Kata Albert, macam mana dengan Leon pula? Kata Carlos, Leon tidur otomatik tepat pukul 10. Mustahil nak bangunkan dia. Baru kata Alex, putra Leon pun dah buat kajian sejarah sepanjang hari ini. Dia berjaya kumpul semua maklumat diperlukan untuk kumpulan museum. Dia hebat betul lah. Baru kata Albert, tapi sekarang tinggal kita 4 orang sahaja. Saya tak rasa tenaga kita berempat cukup. Jadi siapakah seorang lagi yang mereka bawa bersama dengan Carlos, Albert dengan Alex nih? Dia adalah Utsman yang tengah tidur. Kita di sini putra Utsman yang mudah tidur di mana-mana pun bersama dengan burung helangnya. Tiba-tiba Alex nih terdengar seseorang tengah berlari. Baru kata Alex, ada orang datang lah. Jadi kata Carlos di sini, semua orang sedia. Target dah muncul. Jadi siapakah target tu? Target tu adalah si Colin. Dan kita tengok di sini Colin pergi ke belakang museum. Dan di sini Carlos, Albert, Utsman dan juga Alex nih mengikuti ataupun menjejaki si Colin daripada belakang. Jadi kata Carlos di sini, dia lari ke lorong belakang, ikut dia. Di sini kita tengok Colin nih ada di lorong belakang Museum Sejarah. Jadi di sini kita tengok si Colin ini telah sampai di lorong belakang museum tuh. Sambil Colin nih mencari tempat lah ataupun mencari cara untuk dia masuk ke dalam museum tersebut. Kata Albert, Alex dengan Carlos dari bersembunyi di beberapa kotak dari kejauhan sambil mengintip si Colin nih. Kata Albert di sini sambil berbisik, menyelidap masuk museum pada waktu malam, mesti dia pencuri itu. Kenapa kita belum tangkap dia lagi? Kata Carlos, tapi kita masih belum tahu motif sebenar dia. Jadi kita perlu tunggu waktu sesuai untuk bertindak. Kita pun menyelinap waktu malam juga. Kata Alex, betul cakap Carlos. Baru kata Alex di sini, ada sesuatu yang aneh lah. Kalau Colin tu datang nak rosakkan museum, kenapa dia tak bawa senjata pun? Kata Albert sambil berbisik kepada Alex. Apa pula, tak nampak ke benda di belakang dia tadi? Baru tu Alex ni pun berfikir macam dia pernah tengok tu benda tu kan. Baru kata Alex, benda dia bawa tu rasanya saya pernah nampak. Dan tiba-tiba Alex ni pun teringat di kejadian ataupun teringat masa kejadian di asrama ataupun di bilik asrama Wid dengan si Colin ni. Lepas tu kata Alex, saya dah ingat, itulah bekas dia simpan lukisan Picasso tu, sambil dia berteriak. Maksudnya macam dia menguatkan suaranya lah. Lepas tu Albert dengan Carlos ni pun terus tutup mulutnya si Alex ni. Baru kata Albert, shh, maksudnya suruh diam lah. Baru kata Alex di sini, maaf lah. Baru tu mereka pun kembali menghendap ataupun mengintip si Colin. Tiba-tiba si Colin ni tiba-tiba hilang daripada pandangan putra-putra ni. Baru kata mereka, dia dah hilang.
Baru kata Utsman yang dari tadi diam saja, baru tiba-tiba dia cakap, dia panjat atas sana tadi, dia dah masuk dalam museum lah. Baru kata Albert, bila? Baru kata Utsman, masa awak bertiga buat muka aneh sesama sendiri tadi tuh? Baru kata Carlos, dia panjat ikut mana? Utsman di sini pun menunjukkan ke arah tingkap, sebuah tingkap, dan dia pun kata sana. Dan apakah yang akan terjadi selepas itu? Kita tengok di bab yang ke-6, karena hanya sampai di sini saja untuk bab yang ke-5. Jadi sebelum kita mengakhiri video kita pada kali ini, kita tengok dulu notanya di sini. Notanya di sini tentang sejarah dan budaya berbagai negara. Jadi di mana di bab yang keempat dia punya nota tentang sejarah dan budaya berbagai negara. Jadi di sini kita akan tambah 2 lagi negara ataupun sejarah dan budaya di Jerman dan juga Perancis. Jadi kita akan tahu sejarah-sejarah dan budaya-budaya yang ada di kedua-dua negara ini. Kita tengok yang pertama dulu, yaitu Jerman. Jerman pernah dikuasai 4 negara, yaitu Amerika, Britain, Prancis, dan Kesatuan Soviet selepas kekalahan mereka dalam Perang Dunia Kedua. Oleh kerana berbeza idealisme, Jerman terbagi pada 2, Jerman Barat dan Jerman Timur. Jerman Timur menutup kawasannya untuk mengawal Berlin sepenuhnya. Ada orang Jerman yang tidak berpuas hati dengan dasar sosialisme di Jerman Timur, berpindah ke Jerman Barat. Kemudian Jerman Timur membina tembok Berlin untuk memisahkan Jerman Timur dan Jerman Barat. Tembok tersebut kemudian dirobohkan oleh kerajaan Jerman Timur pada Jun 1990. Pada bulan Oktober tahun yang sama, kedua-dua bahagian Jerman bergabung semula dan menjadi Jerman seperti hari ini. Jerman banyak beri sumbangan pada dunia. Saintis mereka mendapat lebih 60 hadiah Nobel. Dan kita tengok di sini tokoh-tokoh yang terkenal yang ada di Jerman. Di sini dia bagi 3, tapi sebenarnya masih banyak lagi tokoh-tokoh yang terkenal di Jerman. Tapi di sini dorang bagi 3 saja. Kita tengok yang pertama, Beethoven. Komposer musik terkenal, beliau telah hasilkan musik walaupun menjadi peka di penghujung hayatnya. Karyanya memberi pengaruh besar dalam perkembangan industri musik dunia. Betul. Yang kedua, tokoh yang terkenal yang ada di Jerman, adik-beradik Grimm. Jacob dan Wilhelm Grimm merupakan ahli akademi dan linguistik Jerman. Mereka mengumpul cerita rakyat, kisah dongeng dan fabel, lalu menyusunnya menjadi buku. Kisah-kisah ini kemudiannya dikenali sebagai Tales from Brothers Grimm. Oke, jadi di sini kita tengok penerangan tentang Albert Einstein, ahli fisik dan falsafah sains terkenal dunia. Teori kerelatifan dan mekanik kuantum beliau menjadi asas ilmu fizik modern. Jadi itulah sejarah-sejarah ataupun budaya yang ada di Jerman. Jadi sudah Jerman, kita masuk lagi ke sejarah-sejarah dan budaya-budaya di Perancis. Jadi kita lihat di sini keterangan ataupun sejarah yang ada di Perancis. Revolusi Prancis bermula kerana rasa tidak puas hati rakyat dengan pemerintahan Raja Louis yang ke-16. Jadi maksudnya tuh maksud di sini kita tengok Raja Louis XVI. Jadi XVI itu adalah nombor Roman ataupun Roman number. Jadi apabila kalau kita tukarkan kepada nombor yang biasa ataupun nomor umum, nomor yang biasa lah maksudnya. XVI itu bermaksud 16. Jadi maksudnya Raja Louis yang ke-16. Kita sambung lagi. Napoleon berjaya menamatkan revolusi Prancis dan Empire Prancis pertama ditubuhkan ketika Napoleon meluaskan pengaruh hingga ke barat Eropah, Poland serta mengharungi perang perpecahan sebanyak 7 kali. Napoleon ditewaskan dalam perang perpecahan ke-7 dan diusir ke Pulau Helena. Dengan itu berakhirlah Empire pertamanya. Prancis tewas kepada Jerman pada 1940, tetapi bangkit semula pada 1944. Tahun selepas Perang Dunia Kedua berakhir, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun PBB ditubuhkan dan Prancis ialah salah satu ahli tetapnya. 3 industri terkenal Prancis ialah fashion, wangian, kosmetik dan juga wine. Kita tengok tokoh-tokoh yang terkenal di Prancis. Yang pertama, kita tengok Victor Hugo. Penulis terkenal Prancis, hasil kerjanya termasuk puisi, teater, novel, dan prosa. Pada masa yang sama, beliau juga salah seorang tokoh sastra klasik romantisisme dunia. Yang kedua, kita tengok di sini Henri Matisse ataupun Henri Matisse.
seorang pelukis, seni cetak dan pengarca. Beliau menghasilkan lukisan Fauvisma dan membawa perubahan besar pada seni visual abad yang ke-20. Oke, kita tengok tokoh yang terkenal di Prancis untuk di dalam nota ini yang terakhir, yaitu Molière ataupun Molière. Penulis komedi Prancis terkenal, beliau ialah pengasas ballet komedi Prancis. Beliau juga dikenali sebagai salah seorang penulis komedi terhebat kesusastraan barat. Jadi itulah nota-nota yang ada di bab yang kelima ini. Jadi itu saja untuk video pada kali ini. Sekali lagi terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan kita akan jumpa di next video dalam episode yang ketiga yang bertajuk Putra Jejak Warisan dan Topi. Yang kita bahaskan dalam episode ketiga ini adalah sejarah dan budaya di serata dunia. Dan jangan lupa juga untuk like, share, komen dan juga subscribe. Kita jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye bye. Ciao.